Arya, beriyan. Ya telefon nama afakan. Arya, kau ada Arya? Ya kalau sokar guru number ke sini, kalau boleh iwa. Ya apa? Kalau number ke sini, iwa beriyan oleh lama halal. Hai, aku di mana? Hal sobe, mahal kan? Quran sobe, masa kada sobe. Arya dulu kan kau badan. Apa? Aye. Mana aku kuda? Lewat dari. Hei aku. Number ke sini dia ya. Araba ini sobe itu kau tiga itu kau. Beri yang lama hal Arya mah. Ya kau badan. Ya oleh neru bahas mah. Ha, ya pulih kan Allah bah. Ah, badan hal neru sodo je. Kan neru memang reda umur yang tak pernah masuk ada hai kan aku kau. Argeli kan segala mana sekarang solisan lah. Ada gourmet lah ni sahab. Ya. Gourmet lah kau ni sahab. Lama berikh bahas argeli ini dah lebih berusaha untuk berkerja. Abah, kita kena ni agak awal-awal ni makan sama isi garasi sih. Hah, kusi garasi, macam mana dah hari kudu sih. Ya. Baling kalau tuh melama kau tu, tuh melama kau bahasa, ama ada semua agak malu albe, dah hana sih tu saya tuh. Kau boleh ulah tu darah nasi garasi, renero ni begini. Atau apa? Kau kurus ada apa sahaja atau apa? Ya, masa ni aku kurus ada. Bismillah. Ya. Ada mereka sahaja, walaupun saya ulah dia lagi orang ni. Mereka sangat keruh, hari ini normal ya. Muhammad, hanu kau mui. Hanu kalau mana kau kan boleh mailing kare, mailing kau lah bah tiket kan isu kui. Bagai gergura. Tiket mana lah? Atau tiket tu ada lagi tengok. Halo sobat muk. Lur ya rai. Lur, lur yang nak kerja sekarang kau kau. Ya dah bela itu leh nak kerja. Ya wadul bega. Abis kejul, fir abis kejul dah bela tu kod marap tamat dah bela kod mat kita biska bah markas. Ya, ya gel, anak ada lagi soli. Semenang kau akan seferas, anak kau lah gel ya. Oh hehe. Number kisi, arwahan anak boro, anak raya mah. Wih, kisah aku jero lema. Apa anak rawi ini? Polah raya rawanu, hati lo soleh sakulu le. Hambe hamuk. Polah ha. Hati orang ayat itu kena apa? Sekarang kita. Ya deh malah. Nama deh kiri wa, sedih wa, apa sedih wa? Ha, bab tua kena ye. Hello, assalamualaikum. Double hir, ya double seta. Wahiri huria dohule. Halal ada kawaran eh, yang mana ni dah ni buat saya buat gergur lewat semati mah tu boleh. Ya, ya beri lama sah. Hello, eh buat hati ni beri lama sah aku ini mah. Yang mana dah ni buat saya nak luar bau lalu air arah bawah sok bunyio. Ayah insyaallah. Okay, garan sokur aje. Kawar tak apa tu buat lewat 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 ramai mesti ada tu. Ayah lahar lahar leh. Lahar apa tiga? Halo, hey Abdi. How fi ana alhamdulillah. Mai masya Allah has keperta Abdi. Mai Abdi ane ni apa ras lemu gili bo. Mai Abdi ane ni wah has mujur tano has keperta apa tawar wika aman gulung makdabi yo. Hai Abdi beri maksudkan insya Allah. Hai. Apa? Iskijok tu tadi. Di mana ane? Ada satu dua ribu lelak mager. Ha. Masjid kau siapa? Eh. Jaga ketika hari ada pan wadrimu ayah. Eh. Ah, kalau kalau nak pusing dia arna. Beris beris kau pan jenama raba jadi apa dah le sorry ana raba sorry ano. Hai. Ya. Eh, hari saya kau hari ni. Jadi panan wadrimu ayah tu nama nama ayah saya. Ya. Hai, fir abdut kau kuliah apa? Jis kejogan, misalnya jis kejogan, eh kan sokor masa. Kan mangkor masa dah. Ah, esok kebun. Walah bahasa jiji dah. Ayah way. Gel kah guys, kah kisah. Gel kah gaya dah, magelai, magelai gaya dah. Ah, bukan kalau kah kiri dalam tangkap kala suka. Bismillah. Eh, mana kamu kah? Bahagian apa leh tahu? Di mana? Hanya guru kita kerja sebahagian jadi saya kalah. Bukan mana leh mana leh kamu? Allah, Allah beri sokong saya. Kamu dah jadi sokong ya, anak saya. Ayah, bye. Ayah. Allah, nalar pelawat tertan. Hello. Hello, baby. Sayyata, babe. Alhamdulillah, Ahmad. Alhamdulillah, kufi anehe. Sayyata. Masha'Allah, hakeh juktai, mikak do dhamseh.
إننا ما كسرنا سجسنا لكن هذا أبري من ربو. أيه. أريد كبر رأي ذنوك مقوي إيه واحد برو كبر رأي ذه نغو. سيلين كأوشي أعمر ما هلاني نجارة مديكرية. يوم سيدنا وحنا صنع مسجرا تعبانة الأخطر نملونين على راني كسرت عليه. الله أكبر حسم يا تتصل أوشي أعمر كأبو. Abu. Hai, berde. Hoi, Abu macam mana? Hoi, orang faham emosi ha. Aye. Tapi Abu, ya? Dok salah muka faham esok ada. Ah, ini perlu apa perlu permah ini. Aye. Wah, harap ini aku siapa? Aye. And, harta. Nanti ramah kesho. Sari, tuah sama lah. Abu. Ah. Wuih, order skena eh. Hmm. Abah ibar. Aiyah, horror muka. Ya. Horror. Ma ibu, asyik rasa ini dia. Ma kau sarau ini kau halau ini rasa. Ya. Anafiri. Ah. Asyik. Ah. Maaning duksiga. Ah. Kebir kuah sini. Kebir kuah. Ah. Ajar pasal, oleh mu ajar deh. Nada. أنت حتى لا في موقفته هذا. هلاو. هلاو. عوالي. بيبي. بيبي هيك حنا في نواف محلها إنه وكعب سنة سوما حن. الله عبسنا سنة. وكعب سنة تاني محل توقف أبي سوما حلها أنا بيقول أمي وكأو سوما ها. إيه. مركا ضعاب مركا إنه كبرتورة بابا وفهمي أنا أسي شيء. أيوة كده. هذا حبت مكسو نقطة ما بديري ذي. ما شاء الله. آه بوش غني أنا نحن كده حيان. ما أقوله. أنا بكت جاهي. ما أقوله. كبير وأقول لك أنا ما أنا كبير. بس ما ده واسكين ما ده. أديت ده. هاي بابا. آه. سيدك عفمت. وفيان هدوقي هدوقي أنت قدام به. دوقي آه. دوقي أنت قدام به. دوقي ما راح مشكو إيش كده جوي. أيه. وكاس مقالك. أيه بري قدام يسبير عليه. Beri lagi ya. Ah, aku nak tuha. Ayeh. No, aku kalau lagi tu. Beri. Ah. Aha. Bukan semua orang kisah bermahal sahaja. Wah, fikiran hai. Hai. Semua orang ada wahyu tu. Dalam dapur kita kutal mukhara. Ya. Dalam dapur kita kutal. Dalam dapur kita kutal. Alaiyir. Ayeh. Wah, ya, luah lama sih. Sah. Wah, ya, rasa luah lama tulam. Sah. Kebetul itu wah, ya, rasa. Ayeh. Wah, mah, kaderi mui yang takli kahat. Arya ini kerja macam tu juga kita tu kerja pelajar dia. Arya, yang muka orang kuliah, orang main rumah, sahir, tapi nanti semua wujud. Wahana. Ya. Wahana sahun sahun kibir bangku ahi. Oh sahun kibir kuda. Sahun kibir bangku ahi. Aiyah. Bukan mana sih, misalnya macam sih. Nampak orang sahun seluruh ahi.
fere islaam meene lehdan lama sanan jiray hore adoga esna ganaay ordo telefoon yu dirtay tayima adey waxaan hal sidoon adey wasaa ka dharam saniga may odegan wada xajoon adey gaarta la hatay adoo gabadha meen gaang bas ka seesid yaa raaca gabadha wax gacan loo qoro ma la arin cali yaa min hal wa ka jibsay soo walay kama dar yaa soo raaca luqta dilga jooga fadhiisan ba ayay edey gelmeen dadal la ma tuma jir kaada soo xud yaa dibaatad leedin magad sa geesan la heertay isma fahmi meene adoga